Susulan pendedahan, hampir 400 penduduk di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD Medan 88 Bandar Baru Salat Tinggi Sepang yang didakwa melarikan diri sehingga siang tadi hanya sekitar 10% sahaja tampil serah diri menjalani saringan COVID-19 di kawasan itu. Ketua Polis Daerah Sepang, Assistant Commissioner Wan Kamarul Azdan Wan Yusof berkata pihaknya kecewa kerana jumlah yang tampil berbuat demikian masih rendah daripada yang dikehendaki. Alhamdulillah, semalam pada tarikh 13 hari bulan terdapat seramai 13 orang yang telah pun kembali ke sini. Kita boleh kata adalah mereka yang menyerah dirilah. Okey, dan pada hari ini ada 6 orang termasuk 2 orang yang telah pun di-discharge daripada Hospital Sungai Buloh. Jadi secara keseluruhan penduduk yang disaring di sini daripada hari pertama 286 orang dan pada hari ini 38 orang. So total yang telah disaring seramai 324 orang. Sementara itu, Pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah Sepang, Muhammad Zaini A. Hamid berkata pihaknya akan bekerjasama dengan pihak berkuasa untuk mengesan baki yang belum tampil. Dan kebanyakan orang yang menginap di sini ialah orang tempatan daripada Sabah. Dan kita masih lagi mengulangi kenyataan yang sama, kita tidak akan mengambil tindakan penguasaan. Kita lebih kepada saringan kesihatan. Dan kita amat berharaplah mereka akan datang dan kita pun telah berbincang dengan pihak PDRM yang bahawa kita akan mula mengesan mereka ini dengan bantuan daripada pihak majlis yang kita akan dapatkan data peniaga-peniaga dan juga pekerja-pekerja di kawasan ini yang masih lagi tidak turn up lah. Tindakan mengikut Seksyen 22 Kurungan B Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 akan dikenakan sekiranya individu terbabit gagal serah diri. Medan 88 Bandar Baru Salat Tinggi mula dikenakan PKPD bermula semalam sehingga 25 November depan membabitkan 284 premis dan kira-kira 800 penduduk. Ia berikutan terdapat 2 kes awal positif COVID-19 dalam kluster Bah Medan pada 4 Oktober lalu.